Okay, for now tak ada lagi sebab Wawa rasa for now my priorities are my family, my studies and also my career as a singer lah. So berlakon tu belum lagi kot. Cuba nyanyi Satu Hari Nanti versi DK Barat. Cepat! Okay, tak tahu betul ke tak, okay, tapi boleh cubalah. Aku ingin okay dah, sikit je. Okay, sekarang ni Wawa dalam proses untuk siapkan album yang terbaru. InsyaAllah akan keluar awal tahun depan. Sekarang dah rekod 7 buah lagu, ada 3 lagu lagi. InsyaAllah akan keluar InsyaAllah tahun depan. Tak nak belanja sikit ke lagu baru untuk fans-fans kat luar sana? Okay, ada satu lagu. Okay. Your eyes, your smile always makes me want to fly. Right, Wawa nak ucapkan terima kasih kepada semua Najwa Latif Awesome Friend yang sudi datang ke Meletup hari ini. Terima kasih banyak dan terima kasih kepada semua yang support muzik Wawa dengan kakak Wawa. Dan harapnya anda semua akan support latest single saya iaitu Satu. InsyaAllah saya akan jumpa anda bila saya ada peluang lagi. Bye!